Fish on! Ada ya. Alhamdulillah. Bulu ah. Bulu. Wah. Alhamdulillah. Tak kumpal. Oh. Oh. Kasak kasak kasak. Entah hari ni orang ni kelam. UL ni. UL. Boleh tu, boleh lah, saya tu. Boleh lah. Itu dia. BB, BB. Fish on, fish on. Oi, kakak, kakak. Oi. Oi. Lompat, dah lompat, lompat. Oi. Dah pakai rod kecil je. Tak obi. Oi. Oi, kita ni. Alhamdulillah. Hello. Tak kumpal. Tak kumpal.
berapa kilo nak timbang? Kilo dah. Timbang biar lah. Pegang dengan badan. Tangkut tali. Kau. Tak. Baik ikut dia. Oh, tahu. Erek. Tarik ni, tarik ni. Aha. Oi. Stop, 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 stop. Fish on. Layan duduk. Okey. Ah. Okey, ikut ni. Awal-awal ikut. Ha? Kalau tanya Hana tadi jauh. Oh. Apa? Dia hantar lagi boleh lah. Oh. Dekat. Oh, ya,